Can you give me more info on that call? Just clear another call. I'm headed over there. Closing fast on a vehicle that matches the description. That report party. All units good in condition too. Pile into a line, stand by. I'm gonna try to get in front of this guy, slow him down. Correct. 7 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7 0 1 7 7